Hai guys, jangan lupa subscribe Koko Milo. Jom masak nasi goreng ikan bilis tumbuk. Bahan-bahannya adalah bawang putih, bawang merah, kacang panjang, carrot, cili padi, nasi putih, ikan bilis dan telur. Mula-mula tumbuk bawang putih dan bawang merah. Kemudian masukkan cili padi dan tumbuk bersama bawang. Lepas tu, tumbuk pula ikan bilis bersama bawang dan cili tadi. Bahan tumbuk tadi janganlah terlalu lumat ya. Panaskan kuali, masukkan sedikit minyak. Tumis bahan tumbuk tadi sehingga sedikit garing dan naik bau. Kemudian masukkan garam, masukkan gula dan Maggi cukup rasa. Kacau perasa tadi sehingga sebati, barulah masukkan telur. Kemudian masukkan kacang panjang dan carrot dan juga masukkan nasi putih. Kacau biar rata dan sebati. Nasi goreng dah hampir siap. Tada, nasi goreng ikan bilis tumbuk dah siap. Mudahkan resepinya? Selamat mencuba.